Tetes selamat pagi dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Speaker Convention Tahunan, Saudari Wong, Saudara Lim Guan Eng, Pengerusi Kebangsaan DAP Malaysia, Saudara Lok Siu Fok, Setiausaha Agung DAP Malaysia ahli-ahli jawatan kuasa tertinggi pusat, ahli-ahli jawatan kuasa negeri DAP Pulau Pinang, wakil dari Parti Keadilan Rakyat dan Parti Amanah Nasional, para perwakilan dan permahati, rakan-rakan media Saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Tajia jauh sang Bagi pihak DAP Negeri Pulau Pinang, saya ingin mengalu-alukan kehadiran pengurusi kebangsaan setia usaha agong para perwakilan dan pemahati serta rakan-rakan seberjuangan dalam Pakatan Harapan ke Konvensyen Tahunan Negeri DAP Pulau Pinang pada pagi ini Konvensyen ini merupakan satu kesempatan yang amat baik untuk kita merenung apa yang sudah berlaku iaitu 2 tahun setelah kita adakan convention yang lepas begitu cepatnya sudah 2 tahun dan pada hari ini convention ini akan memberi kesempatan kepada para perwakilan dan juga kepada parti DAP dan juga Pakatan Harapan Negeri Pulau Pinang untuk melihat kembali apa yang sudah berlaku dalam dua tahun ini melihat apa yang dicapai dalam tempo ini dan juga meraihkan kejayaan-kejayaan ataupun prestasi-prestasi yang baik dan juga memandang berat tentang kelemahan-kelemahan dalam parti maupun dalam kerajaan negeri Pakatan Harapan Pulau Pinang ini. Convention ini juga merupakan satu kesempatan bagi kita untuk merangka strategi-strategi bagi menghadapi cabaran-cabaran yang amat tekat khususnya pilihan raya negeri yang akan diadakan dalam lebih kurang 100 hari lagi. Jadi itulah makna convention pada hari ini. Ia ni juga satu masa untuk kita memberi galakan kepada rakan-rakan seberjuangan kita dalam parti dan dalam Pakatan Harapan juga menggalakkan kita untuk meneruskan perjuangan ini dan menggalakkan kita untuk mendedikasikan komitmen kita kepada parti kepada kerajaan pakatan harapan di negeri maupun di pusat dan juga mendedikasikan komitmen kita kepada rakyat negeri Pulau Pinang dan rakyat Malaysia bahawa DAP dan Pakatan Harapan akan meneruskan perjuangan kita untuk masa depan yang lebih cerah untuk rakyat Malaysia. Sosial saya ingin mengatakan Pinjol Minju Singtong Dang Huan Ying Waman Chenggu Jusi Chenggu Misu Zang 中委、周委、全体的代表和观察员出席今年度的民主行动党滨州常年大会。很快就离了上次的大会两年了。那我相信今天的大会会让我们重温过去。 两年的点点滴滴，我们斗争的路程，我们施政的路程，让我们庆祝我们的成功，也让我们思考我们的失败。今天也是面临周选来临的。 一百天内，让这个大会检讨以及推出新的策略，来不只是迎接这个周选，也确保行动党以及希望联盟能够重新执政宾州。 今天也是让大家互相的鼓励，互相的支持，因为我们面对的挑战是很严峻的，让我们重新承诺我们对党、对斗争、对政府以及对人民的期许，让我们告诉人民，我们会。 继续我们的政治的斗争，我们会继续好的施政，来带领马来西亚和滨州人民迈向一个更好的明天。saya juga mengambil kesempatan ini. mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-57 kepada parti DAP. Dan pada kesempatan ini, marilah kita merasa bangga bahawa parti yang ditubuhkan pada 1966 oleh sekumpulan kecil pencinta negara pencinta demokrasi dan hak asasi yang menerajui parti pembangkang ini sudah melalui sejarah selama 57 tahun dan pada hari ini kita dapat meraihkan ulang tahun ke-57 dengan kedudukan politik yang amat kukuh yang amat gemilang dan yang amat memberi harapan kepada rakyat kita bahawa parti kita akan terus berjuang demi rakyat Malaysia dan rakyat negeri Pulau Pinang kita mahu mengucapkan terima kasih kepada pucuk pimpinan dari tahun 1966 sehingga kini kita juga mau mengucapkan penghargaan kepada kealian sejak hari pertama parti ditubuhkan sehingga kini di merata tempat negara Malaysia dari polis kesabaran dan juga kita mahu merakamkan penghargaan kepada penyokong penyokong serta rakan rakan seberjuangan dalam pakatan harapan kerana percaya dengan DAP kerana sangkut menyokong DAP menghadapi cabaran cabaran sepanjang 57 tahun ini. Dan bersama-sama kita melalui tempo gemilang, tempo yang menghadapi persecution, tempo di mana pemimpin kita dipenjarakan, tempo di mana parti hampir hilang segala kerusi dan tidak lupa hilang kuasa pemerintahan juga di Putrajaya pada tahun 2020. Tetapi kealian penyokong dan rakyat negeri, negeri Pulau Pinang dan Malaysia terus memberi sokongan kepada kita sehingga pada PRU yang lepas kita menjadi sebahagian dan memainkan peranan yang penting bagi membentuk kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan. Nah, hari ini, kita ke-57 tahun. Saya percaya semua orang merasa bangga dan 有几几个年轻的小伙子，热爱国家、民主、人权的同志，创立了民主行动党，已经奋斗了五十七年，立足不倒，捍卫马来西亚的宪法，捍卫马来西亚的人权，一路走来。 也成为了执政党了，大家自豪吗？<laughs> 在此，我们要向从六十六年到现在的党的领导、各级的领导，不管在国、在州、在国会联委会、在支部。

Merujuk kepada ucapan saya dalam konvensyen yang lepas yang pun sudah dicatatkan dalam buku konvensyen tahunan ini saya ada menyebut bahawa pada ketika itu kita menghadapi di tiga krisis yang utama di negara kita pertamanya krisis kesihatan atau krisis perubatan kerana negara dan sedunia pun dilanda oleh pandemik COVID-19 pada ketika itu dan ianya membawa impak yang begitu besar kepada dunia kepada negara dan kepada rakyat jelata kepada anda sekalian, saudara-saudari, ada yang terkesan juga oleh pandemik. Tetapi, kita buktikan kita dapat pulih daripada pandemik dan hari ini kita dapat menyemaikan keberanian dengan semangat yang baharu menghadapi cabaran-cabaran di hadapan kita mengikut satu kajian yang kerajaan negeri lakukan baru-baru ini 82% setuju bahawa kerajaan negeri Pulau Pinang dapat menangani pandemik COVID-19 dan mengambil tindakan-tindakan yang sewajarnya untuk membantu rakyat mereka setuju bahawa kerajaan negeri telah melakukan sebaik-baiknya untuk menghadapi pandemik COVID-19. Dan krisis yang kedua adalah krisis ekonomi hasil daripada impak COVID-19. Syukur Negeri Pulau Pinang adalah sebuah negeri yang mempunyai landasan yang kukuh dalam bidang industri dan pembuatan. Walaupun dalam pandemik COVID-19, kita dapat mencapai prestasi yang baik dalam sektor pembuatan dan industri dan bukan banyak peluang pekerjaan terjejas. Ada yang terjejas. Tetapi oleh kerana pelaburan yang masuk ke negeri Pulau Pinang pada tempoh itu, khususnya tahun 2020, 2021 dan 2022 ini kita mencatatkan pelaburan yang boleh dikatakan paling tinggi dalam sejarah negeri Pulau Pinang. Oleh itu, ekonomi kita dapat sembuh, dapat dipulihkan dan kita terus memainkan peranan penting dalam pembangunan ekonomi di negara Malaysia. Pada waktu itu, sebenarnya kita menghadapi Kekurangan tanah industri Kita menghadapi kekurangan tenaga mahir Untuk menampung keperluan pelabur-pelabur Tetapi kita ambil tindakan sewajarnya Dan keadaan berpul sudah berpulih dan semakin baik Dalam sektor perkhidmatan dan pelancongan yang menjadi salah dua salah satu dari dua tonggak ekonomi negeri Pulau Pinang kita memang terkesan dengan teruknya oleh pandemik tetapi atas segala usaha kerajaan negeri berkolaborasi dengan pemain-pemain industri dengan community dengan syarikat-syarikat swasta maka sebaik sahaja sembadan negara dan sembadan negeri-negeri ditarik balik pelancongan di negeri Pulau Pinang menyaksikan satu pemulihan yang menajubkan sehingga tiap-tiap hari kita menghadapi kesesakan lalu lintas di negeri pulau pinang khususnya di kawasan-kawasan pelancongan sub sektor dalam sektor perkhidmatan juga menyaksikan pemulihan yang baik dan boleh saya katakan negeri pulau pinang sudah pulih dengan baiknya daripada krisis ekonomi Ketiga, krisis politik yang disebutkan dalam ucapan sebelum ini masih menjadi satu isu yang penting bagi negara Malaysia. Penting kepada yang amat berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dalam Kerajaan Perpaduan dan juga sebagai Presiden pakatan harapan yang menarjui kejayaan dalam PRU yang ke-15. Tetapi kita tahu keputusan pada masa itu menuntut satu paradigma perubahan paradigma untuk melihat macam mana kita dapat membentuk sebuah kerajaan dengan kerusi yang kita perolehi yang tidak cukup untuk kita membentuk sebuah kerajaan persekutuan. Jadi apa yang berlaku sudah menjadi sejarah walaupun sejarah seratus hari sahaja. Tetapi kita ambil keprihatinan apa yang sudah berlaku selepas PRU dan sememangnya sebelum PRU seluruh negara juga menyaksikan keadaan pora peranda politik di negara kita dengan political instability dengan penukaran Perdana Menteri-Perdana Menteri dan penukaran kerajaan dalam tempo 4 tahun setelah PRU pada tahun 2018 maka negara melalui satu tempo yang amat mencabar sehingga kini di mana setelah kerajaan perpaduan dibentuk maka kita berharap keadaan mula menunjukkan stabil semula. Tetapi saudara-saudari, saya percaya pengurusi kebangsaan setia usaha agong akan mengupas nanti dengan lebih mendalam senario politik masa kini, cabaran-cabaran yang kita hadapi dan juga suasana terkini ekoran daripada pembangkang yang memainkan isu-isu agama dan perkauman untuk menjejaskan kekukuhan dan kestabilan kepimpinan Tato Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia ini. Apa yang berlaku dalam tempo ini adalah luar biasa. What has happened over the past four years And especially over the past few months had been unprecedented in Malaysian political history. Dan kita merasa bangga akhirnya dengan kegigihan, dengan ketabalan, kesabaran kita. Kita dapat memulakan satu bab yang baharu dalam sejarah politik di, di negara kita. Dalam tempo ini, saya mahu memberi penghargaan tertinggi kepada pimpinan parti kita di pusat yang telah memainkan peranan yang begitu penting untuk memastikan MOU dapat dimeteraikan antara pembangkang dengan kerajaan pada masa itu di mana undang-undang anti-hopping dapat dipindahkan, dimasukkan dalam perlembagaan persekutuan sehingga sudah berkuat kuasa dan oleh kerana itu kerajaan yang dibentuk pada hari ini atau seratus hari sebelum ini dapat dikekalkan dan bukan dijatuhkan oleh pengkhianat-pengkhianat yang mementingkan kepentingan politik masing-masing Jadi dalam keadaan yang sedemikian Sabaran di masa depan kita masih amat genting Dan saya menyuruh pimpinan dan kealian DAP dan Pakatan Harapan di negeri Pulau Pinang untuk senantiasa mengikut dasar dan arahan daripada pusat dalam merangka gerak kerja dan strategi kita bagi menghadapi PRN di negeri Pulau Pinang nanti. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, kita akan hadapi PRN dalam seratus hari atau seratus dua puluh hari. Walau apapun, bila pun kita akan perlu ada PRN di negeri Pulau Pinang. Adakah kita yakin bahawa kita akan menang semula? Yeah. Keyakinan campur-campur saja, ha? 50%. Sekali lagi, Adakah kita yakin ya. dengan ini boleh menang 37 kursi lah? Kita tahu bahawa isu di negeri Pulau Pinang ataupun lima buah negeri yang lain yang akan menhadapi pilihan raya mungkin berbeza dengan apa yang ada di peringkat kebangsaan. Tetapi kita sebagai sebuah negara, saya rasa apa yang berlaku di peringkat persekutuan akan mempengaruhi apa yang kita hadapi di negeri kita. Masalah seperti taraf atau kos kehidupan yang semakin meningkat berlaku di peringkat kebangsaan juga berlaku di negeri Pulau Pinang. Kita perlu tahu rakyat kita susah dan peranan kerajaan adalah untuk memastikan macam mana kita dapat membantu mereka. Kita tahu bahawa Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan dengan seluruh kepimpinan di kerajaan persekutuan sedang berusaha untuk manage kedudukan kewangan di negara kita setelah begitu lama berlakunya urus takbil kewangan yang tidak baik sehingga kita hutang bertrilion-trilion pada hari ini. Jadi kita percaya Datuk Sri Anwar Ibrahim dengan pasukan dalam jemaah kabinet akan menguruskan kedudukan kewangan negara supaya ianya tidak menjejaskan usaha pembangunan usaha pentadbiran negara ini. Jadi kita berharap Datuk Sri Anwar Ibrahim dapat membawa negara Malaysia ke satu tempo ataupun satu masa depan yang lebih cerah. Dan dengan adanya buat seketika kestabilan politik, namun kita tahu setiap hari parti pembangkang dari pusat hingga ke akar umbi sedang memainkan pelbagai isu agama, perkauman supaya melagakan rakyat untuk benci kerajaan sekarang. Itulah cabaran kita. Saya tak tahu Tato Sri Anwar semasa berucap dalam Kongres KAS PKR semalam telah tidak menyembunyikan tidak puasan hati dan berkata dia tidak akan teragak-agak lagi sekiranya ada mana-mana pihak yang cuba destabilize situasi politik di negara kita dengan mainkan isu perkauman dan sentimen agama di kalangan rakyat jadi kita berharap semua yang berlaku di peringkat persekutuan akan kita memantau dengan rapinya supaya dalam menghadapi PRN kita dapat menangani isu-isu ini dengan baiknya. Pakatan Harapan Negeri Pulau Pinang akan menerajui usaha dan strategi menghadapi PRN. Tetapi kita tidak dapat mengasingkan diri dari apa yang berlaku di persekutuan dan harap apa yang berlaku di persekutuan dapat menambah baik dan mencerahkan dan mengkukuhkan lagi peluang kita di negeri Pulau Pinang. Pada peringkat ini, Pakatan Harapan Negeri Pulau Pinang dan parti masing-masing sedang rancak membuat persiapan dan siap siaga untuk menghadapi PRN. Mungkin apa yang perlu dilakukan adalah dari segi rundingan kerusi dengan rakan yang baharu. Saya percaya proses ini sudah berlaku di peringkat persekutuan dan persekutuan atau pusat akan mengarahkan negeri masing-masing untuk menguruskan rundingan kerusi dengan Barisan Nasional atau dengan AMNO sendiri. Jadi saudara saudari sebagai backbone of the Penang state government Pakatan Harapan khususnya DAP perlu meneruskan peranan kita dalam memastikan kerajaan Pakatan Harapan akan terus membela nasib rakyat jelata melalui apa yang kita lakukan kepada rakyat kita. Kita sudah menjadi kerajaan negeri sebanyak hampir 15 tahun. Dan saya percaya, kalau kita tidak percaya, maka susah. Kita percaya bahawa kita dapat membawa perubahan yang bermakna kepada pembangunan negeri Pulau Pinang dan kepada rakyat negeri Pulau Pinang. Dan misi dan visi ini belum tamat. Ianya tidak akan tamat pada akhir penggal ini tetapi kesinambungannya akan terus pada penggal-penggal yang seterusnya dan saya menyuruh semua keahlian dan pimpinan untuk menyahut cabaran ini untuk melihat macam mana kita senantiasa dapat mempertingkatkan lagi prestasi kita sebagai Kerajaan Negeri Pakatan Harapan di negeri Pulau Pinang. Pada masa-masa awalan apabila kita menjadi kerajaan, saya banyak kali menyatakan kita mau buktikan kita mampu menjadi sebuah kerajaan. Kita dapat berubah dari parti pembangkang kepada parti pemerintah. Bukan sekadar itu, kita mau buktikan kita menjadi kerajaan yang lebih baik berbanding dengan kerajaan-kerajaan yang lepas. Jadi itu sahaja yang saya ingin sampaikan dalam ucapan aluan ini. Dan saya menunggu ucapan dari pengurusi kebangsaan dan setia usaha agong supaya semua perwakilan akan dapat membawa mesej balik kepada keahlian di cawangan-cawangan masing-masing kepada rakyat jelata kepada penyokong-penyokong kita apakah yang perlu dilakukan dalam 100 hari menjelang PRN negeri Pulau Pinang sekian terima kasih thank you sesai Terima kasih, terima kasih, uh, Saudara Chua Kuan Yew atas uh, ucapan aluan. Tanya kepada Pulau Pinang juga kerana berjaya kosongkan empat kerusi kepada mereka yang lompat sini lompat sana. Tanya. Seterusnya, konvensyen dengan segala hormatnya mempersilakan Saudara Ling Kuan Eng, pengerusi DAP Malaysia, untuk memberi ucapan beliau. Terima kasih, Saudari Speaker, Saudari Wong Syuki Setiausaha Agung DAP, Saudara Anthony Lok Siu Fook, Pengurusi DAP Negeri Pulau Pinang, Saudara Chow Kwon semua ahli-ahli jana kuasa tertinggi pusat, jana kuasa negeri DAP Pulau Pinang, ahli-ahli veteran, ahli wanita, Depsi dan juga tetamu-tetamu khas yang datang pada pagi ini yang dipimpin PKR Pulau Pinang yang dipimpin oleh Timbalan Ketua Majlis Satu Naib Pengurusi PKR yang berhormat Datuk Insignia Ahmad Zakiuddin bin Abdul Rahman dan juga Datuk Abdul Halim bin Hussein serta Yang Berhormat Muhammad Tuah bin Ismail dari PKR Negeri Pulau Pinang. Daripada amanah Timbalan Pengurusi Amanah Tuan Haji Muhammad Yusof Muhammad Nur. Muhammad Saifullah Abdul Nasir Sisaha. Muhammad Suzuki Ahmad Bendahari. Dan juga Muhammad Hairul Ali Ketua Pemuda Amanah Negeri Pulau Pinang. Selamat datang kepada mereka dan juga kepada semua wakil-wakil DAP Negeri Pulau Pinang yang dihormati. Kita bersidang sekali lagi sebelum satu pilihan raya. Pada tahun lepas, kita adakan satu konvensyen biasa yang diadakan sebelum PRU 15 di mana kita gariskan cabaran yang kita hadapi. Dan saya hendak mengucapkan tahniah kepada semua pemimpin dan semua ahli-ahli kerana kita berjaya mengharungi cabaran dan berjaya memenangi PRU15. Sekali lagi, kita menghadapi satu cabaran baru, iaitu pilihan raya negeri. Pulau Pinang pada bulan Julai. Dan inilah sebabnya konvensyen ini istimewa. Konvensyen ini istimewa kerana saya percaya semua wakil-wakil yang berada di sini juga mahu mendegaskan tanpa belah bagi dan kompromi bahawa kita mempertahankan Kedaulatan negeri Pulau Pinang di bawah perlembagaan persekutuan tak ada kompromi dalam perkara ini diberi kuasa oleh perlembagaan persekutuan negeri Pulau Pinang negeri berdaulat di Malaysia. Walaupun di sini, bukan kompromi, tidak, tidak 强调，宾州在联邦宪法所限的基本权利，我们是有主权的州属啊。Hanya DAP dan Pakatan Harapan bersedia untuk mempertahankan, membela, memelihara dan melindungi kedaulatan Pulau Pinang daripada ekstremis-ekstremis yang meragui kedaulatan Pulau Pinang meragui hak kita untuk wujud sebagai negeri berdaulat di Malaysia kita mesti menghalang ekstremis ini yang meragui kedaulatan Pulau Pinang menghalang mereka daripada menawan kerajaan negeri supaya hanya mereka yang mempertahankan

因为只有那些准备捍卫滨州主权，才有权利做滨州政府啊！我们的责任，成为滨州子民，我们的联邦的任务，对我们的儿子和下一代，来击败这些质疑滨州主权的极端分子。 Eh, saya Adalah menjadi tanggungjawab kita sebagai anak negeri Pulau Pinang. Dan juga tugas perlembagaan kita kepada anak-anak kita dan generasi akan datang untuk mengalahkan para ekstremis yang meragui kedaulatan Pulau Pinang, meragui hak kita untuk wujud sebagai negeri berdalat di Malaysia. Ini tugas pertama. Kita harus buat. Harus berbincang hari ini. Tugas kedua ialah untuk memberikan komitmen bahawa dalam pilihan raya negeri pada bulan Julai, Pakatan Harapan dan DAP pasti menang dengan yakin di Pulau Pinang. Pulau Pinang mahu satu pertandingan yang bersih dan positif. Bebas daripada fitnah dan pembohongan. Bebas daripada ugutan, bebas daripada kebencian. Memberikan tumpuan kepada usaha, usaha untuk menguruskan ekonomi dengan lebih baik supaya rakyat boleh hidup lebih senang berbanding dengan dulu. Tanpa mengapi-apikan sentimen ekstremisme dan resis yang boleh menjejaskan perpaduan negara. Washington 滨州选民，再来届大选，他们要一个清洁的竞争，干净的竞争，有正能量的，看谁能够先赢，再来届周选，能够先赢，更好的管理经济，来让人民过更好的日子，谁能够做到这一点，在这种干净的竞争。 没有威胁，没有谎言，没有憎恨，而且也不要玩种族、玩极端主义来破坏人民团结。要知道，怎么样过更好的日子才是最重要的。我相信，希望你们而行动党。 能够给冰城这个选择最好的选择，给冰城一个更清洁、更绿化、更安全、更健康，而且更聪明、数码聪明的周数，让滨州子民享有平等机会，更美好的将来给他们的小孩。 来维护他们的年宪法所拟定的基本权利，以不分种族而宗教的环境之下，行动党而希望联盟才能够给宾州这个美好的将来啊！还有布了，还有包括在哈拉帕那的 EP，可以门拿瓦克。 rakyat Pulau Pinang satu pilihan yang terbaik yang memberikan Pulau Pinang sebuah negeri yang bersih, hijau, selamat, sehat dan bijak dari segi digital serta membolehkan rakyat Pulau Pinang menikmati peluang yang sama rata satu masa depan yang lebih cerah untuk anak-anak mereka dan menegakkan hak-hak perlembagaan tanpa kira kaum dan agama. Adalah penting bahawa Ahli-ahli DAP membantu Pakatan Harapan mencapai kemenangan besar ini. Bukan sahaja untuk rakyat Pulau Pinang, tapi untuk negara Malaysia. Kemenangan Pakatan Harapan dan DAP di Pulau Pinang bukan hanya untuk Pulau Pinang, PH Pulau Pinang saja, tapi kemenangan di Pulau Pinang juga adalah satu kemenangan besar di Putrajaya. <silence> Kerana bukan sahaja akan menjaminkan masa depan anak-anak kita di Pulau Pinang. Tapi yang penting sekali Selain daripada menjaminkan Pulau Pinang sebagai satu simbol tata kelola dan urus tabir yang baik di negara. Tetapi boleh memperkukuhkan kestabilan politik dan juga kelangsungan kerajaan perpaduan Malaysia di Putrajaya. Di bawah Perdana Menteri Datuk Seri Awang Ibrahim menjadi Perdana Menteri selama sekurang-kurangnya lima tahun akan datang. Yao Ying Ping Chen, bukan untuk Bingzhou Zimin, tidak, juga bukan untuk tidak menjadi Malaysia Jika boleh dapat Bingzhou, kemenangan yang cantik, boleh menguatkan kekuatan di Bingzhou. 确保我们的政府在不成能够维持五年呐、啊，这个就是最后的挑战。第一个挑战，第一个关我们已经过了，过了，当然没有好像关一将，啊，要要什么过五将斩六将嘛、啊。 没有这样啊困难呐、啊，可是如果能够在丁城胜的话，我们能够确保第一关投信任票，在国会通过；第二关，最少在昨天五统的选举证明支持安华的，继续会在支持安华。 做马来西亚首相，第三关就是在企业是否能够保持三个州属包括槟城保得住就保的不成啊！所以要赢槟城，也要帮不成击败这些种族而极端分子，用憎恨、谎言、威胁、煽动情绪。 来推翻明显的政府债不成，这些卑鄙而不择手段的极端而种族分子，我们不能够让他们成功。我们要击败他们，最有效有效的方式击败他们，就是在滨州能够得到漂亮的胜利啊！ para ekstremis yang mahu menumbangkan kerajaan yang telah dipilih oleh rakyat di Putrajaya akan menggunakan segala-galanya tanpa kira malu dan segan menggunakan taktik-taktik kotor untuk menumbangkan kerajaan di Putrajaya. Mereka telah nyatakan secara terbuka. Dan kita tahu hanya dengan mengalahkan mereka dalam PRN di Pulau Pinang dan di Selangor dan Negeri Sembilan dan kita harap juga di negeri-negeri lain barulah kita boleh menyekat mereka daripada menggunakan taktik kotor untuk menundukkan dan menumbangkan kerajaan di Putrajaya. Kita boleh lihat macam mana mereka mainkan sentimen ekstremisme dan rasis dengan begitu buruk sekali. Mereka mensasarkan kumpulan minoriti dengan mempersalahkan kumpulan minoriti memenangi pilihan raya umum 2022 kerana ratusan keluar undi di kalangan pengundi bukan Melayu. Dia cakap lebih tinggi daripada Melayu. Semua pun kita tahu Fakta menunjukkan peratusan keluar undi Melayu adalah paling tinggi sekali Sebanyak 79% lebih tinggi daripada kaum-kaum lain Mereka juga menggunakan, memomokkan, menggunakan ketakutan Memomokkan rakyat dengan menyatakan bahawa orang Melayu hilang kuasa Sungguh pun semua jawatan penting dalam negara ini dipegang oleh kaum Melayu atau oleh orang Islam. Kalau kita lihat dalam kabinet ada 28 ahli kabinet. Hanya 9 sahaja terdiri daripada bukan Islam. Dan kalau kita lihat di kalangan 148 ahli parlimen kerajaan perpaduan 77 ahli parlimen kerajaan perpaduan adalah terdiri daripada orang Islam iaitu majoriti daripada 188 148 ahli parlimen kerajaan dan 77 ahli parlimen muslim atau Islam dalam kerajaan perpaduan adalah lebih banyak daripada pembangkang kerana perikatan nasional ada 72 ahli parlimen muslim ini menunjukkan bahawa ahli parlimen muslim yang lebih besar adalah datang daripada kerajaan perpaduan tak cukup lagi orang bukan islam dipersalahkan dengan pembohongan dan penipuan bahawa mereka adalah punca segala rasuah di malaysia bila kita tahu bahawa rasuah tidak kenali warna kulit, para ekstremis dan rasis ini juga mengugut nak sembelih orang bukan Islam yang menentang mereka. Lagipun, DAP dituduh sebagai komunis, sungguh pun ekstremis-ekstremis yang membuat tuduhan ini. Mereka berurusan lebih banyak dengan parti komunis di luar negara daripada parti DAP. Dan sekarang ekstremis ini begitu berani. Sekarang mereka berani lawan raja-raja Melayu. Itulah sebabnya kita kena kalahkan ekstremis dan resis ini mula di Pulau Pinang. Boleh tak? Hanya dengan kerajaan perpaduan di Pulau Pinang dan Putrajaya baru rakyat Malaysia boleh datang dan kerja sama sebagai satu negara. Boleh meletakkan Malaysia sebagai satu negara berdagang dalam persada antarabangsa yang bertamadun dan madani menegakkan perlembagaan persekutuan dan keluhuran undang-undang mempunyai kerajaan yang bijaksana dengan dasar-dasar ekonomi yang berhemah cekap dengan pengurusan ekonomi dan urus takbir kerajaan yang baik supaya rakyat Malaysia boleh hidup lebih senang pada masa depan. 只有一个团结政府在冰城而不成才能够让马来西亚成为一个团结的国家。把马来西亚放在国际的舞台，国际有文明的舞台，维护法治，维护联邦宪法，用智慧来实行有效的经济政策。 有本事和能力来管好经济，而且实行良好施政，让人民过更好的日子。Saya er si si ingin anda sama ada anda adalah daripada golongan majoriti atau golongan minoriti, anda adalah kita punya. Kita tidak ada diskriminasi. Kita tidak ada apa-apa untuk menindas mana-mana pihak. Tak kira minoriti atau majoriti, anda adalah kita punya. Kita, bukan ini 秉城是代表和而不同，团结一致，维护联邦汀州宪法，良好施政，有效力、有能干、有透明的政府。我老平衡的不单得过，可把的不判断，当了不偏不倚。 menpertahankan perlembagaan persekutuan dan juga negeri Pulau Pinang. Urus tadbir dan tata kelola, kelola yang baik, cekap, accountable dan telus. Dan di sini saya ingin mengucapkan syabas dan tabik kepada semua pemimpin dan ahli-ahli Pulau Pinang di sini. Tak kira masa kini ataupun masa lampau termasuk ahli-ahli veteran khususnya seperti saudara Lim Kit Siang yang tidak ada di sini tanpa pemimpin veteran kita tidak akan berada di sini sebagai kerajaan di Pulau Pinang ataupun di Putrajaya. Tabik! Kepada pemimpin-pemimpin veteran kita Tetapi anda di sini adalah wira-wira untuk negeri Pulau Pinang dan Malaysia Kerana anda adalah pembela sebenarnya kedalatan negeri Pulau Pinang Dan juga pembela kepada masa depan anak-anak kita anda adalah wira-wira kerana komitmen, kerana sumbangan, kerana pengorbanan anda memastikan satu masa depan yang lebih cerah untuk anak-anak anda semua. Anda boleh beritahu sama mereka. Pulau Pinang tunggu sama anda. Tunggu sama anda dengan penuh keyakinan

记得而不能忘记他们的付出和贡献，谢谢我们的元老，尤其是我们的老大林继祥同志啊！你们才是真正的英雄，维护并州主权，你们才是真正的英雄，确保我们的孩子能够有更美好的未来。 因为你们的付出和贡献，能够让我们有信心告诉我们的孩子：秉承等待你啊，秉承等待你长大，给你一个美好的将来，让你出头人地。因为我们有信心，我们不只是能够做得最好，我们还能够做得更好啊。 让冰城也西湖冰酒做转嘛第一定啊！所以，如果要达到这个目标，企业也要我也要我爱拼，爱赢,赢。 ai pia terima kasih si se go terima kasih terima kasih atas ucapan saudara Pengurusi dan pesanan beliau seperti apa yang dikatakan oleh saudara Pengurusi? Negeri Pulau Pinang merupakan sebuah negeri yang berdaulat di bawah kuasa satu kurungan dua perlembagaan persekutuan. Jangan main-main dengan Pulau Pinang ya. Seterusnya, konvensyen mempersilakan saudara Anthony Loxifo, Sifu, Setiausaha Agung DAP Malaysia untuk untuk memberi ucapan pembukaan. kasih kepada saudari speaker Convention DAP Pulau Pinang, Pengerusi Kebangsaan DAP Saudara Lim Guan Eng, Pengerusi DAP Pulau Pinang Saudara Chow Kuan Yau, seluruh ahli-ahli jawatankuasa kuasa tertinggi pusat dan juga ahli-ahli jawatankuasa kuasa DAP Negeri Pulau Pinang, pemimpin-pemimpin daripada veteran, daripada wanita dan depsi, naib pengerusi PKR Pulau Pinang yang berhormat Dato' Ahmad Sakiuddin Dato' Abdul Ali Majlis Pimpinan Negeri PKR Yang Berhormat Dato' Abdul Halim bin Hussein Yang Berhormat Muhammad Tua bin Ismail Timbalan Pengurusi Amanah Haji Muhammad Yusof, Muhammad Noor dan rakan-rakan daripada PKR dan Amanah Saudara-saudari para perwakilan rakan-rakan daripada media Salam sejahtera, selamat pagi, salam perpaduan kepada semua. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan ucapan pagi. kepada DAP Pulau Pinang kerana berjaya dalam misi kita untuk mempertahankan tujuh kerusi parlimen dalam PIU ke-15. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada rakyat Pulau Pinang kerana sekali lagi membuktikan bahawa rakyat Pulau Pinang merupakan benteng kepada DAP. 首先，我要恭喜滨州行动党，因为在第十五届全国大选成功捍卫我们在滨州七个国会议席。也要感谢伟大的滨州人民，因为在次证明，滨州人民是我们民主行动党的最大的后盾，让我们在滨州能够有一个非常好的成绩。 Keputusan PIU ke-15 baru-baru ini telah membuktikan bahawa sokongan dan kekuatan kita di Pulau Pinang adalah di tahap yang sangat tinggi. Tetapi kita tak boleh merasakan bahawa ini dah mencukupi. Kerana sokongan yang kuat ini, mandat yang kuat ini merupakan satu amanah dan tanggungjawab yang mesti kita laksanakan dengan sebaik mungkin. Dan kalau melihat keputusan dalam PIU ke-15, kita bukan saja menang di semua tujuh kerusi Parlimen DAP, malah kita juga kalau diterjemahkan dalam kerusi-kerusi Dewan Undangan Negeri, kalau mengikut keputusan PIU ke-15, kita yakin DAP akan kekal 19 kerusi yang kita menang dalam Dewan Undangan Negeri. Tetapi tugas dan tanggungjawab kita bukan saja mau menangkan kerusi-kerusi yang ditandingi oleh DAP tetapi juga kena pastikan rakan-rakan kita dalam pakatan harapan

我们在来届的周选，宾州民主行动党绝对有能力捍卫我们所有的十九个州议席。但是在宾州，我们的责任不单只是要捍卫我们行动党的州议席，我们也要确保希望联盟的成员党也同样的。 能够在我们的所有的州选区能够胜出也确保一个强大和稳定的州政府 dalam tempoh 15 tahun yang lalu kita menjadi kerajaan negeri pada pagi tadi kita menonton video sambutan ulang tahun kita Sekelip mata kita telah berlalu lima, 15 tahun. Wajah-wajah tahun 2008. Semasa saudara Lim Guan Eng mengambil. Mengangkat sumpah sebagai ketua menteri Pulau Pinang. Dan saudara Chow Kuan Yau. Wajah kedua-dua mereka tak begitu berubah Walaupun sudah 15 tahun. Dia punya warna Rambut mereka masih sama. Muka masih licin. Saiz dia tak begitu berubah. Jadi ini formula mereka lah. Kedua-dua mereka tak nampak ada apa-apa aging. Jadi ini sesuatu yang saya perlu pelajari daripada mereka. Sebab 10 tahun daripada sekarang ataupun 15 tahun daripada sekarang saya punya muka tak tahu sama ke tidak. Jadi sesuatu yang saya rasa 15 tahun ini merupakan satu perjalanan yang sangat penting dalam DAP. 15 tahun yang kita telah mentadbir negeri Pulau Pinang sejak 2008 sehingga hari ini 2023. 15 tahun ini penuh dengan cabaran. Penuh dengan liku-liku perjuangan. Tetapi saya berasa bangga kerana DAP bukan saja bersama dengan rakan Pakatan Harapan terus mendapat sokongan di Pulau Pinang daripada rakyat Pulau Pinang. Tetapi parti kita semakin kuat dan semakin kukuh di negeri Pulau Pinang. Setiap negeri yang saya lawat untuk merasmikan konvensyen. Yang penting ialah kita lihat bukan saja sama ada pimpinan negeri tersebut boleh menang pilihan raya. Tetapi juga ada beberapa kriteria yang selalu saya lihat dan perhatikan sama ada parti ada diperkasakan atau tidak. Sama ada parti ada dibangunkan atau tidak. Dan saya Bangga mengatakan bahawa Selepas 15 tahun kita dalam kerajaan negeri Pulau Pinang Parti kita juga semakin kuat dalam proses 15 tahun ini Yang pertamanya Kalau kita lihat di Pulau Pinang Dari segi fizikalnya Kita ada Wisma DAP Pulau Pinang Yang gah di pulau Tetapi kekuatan sesuatu parti bukan saja lihat kepada bangunan. Tetapi kita mesti lihat kepada organisasi kita. Kita mempunyai organisasi yang jauh lebih kuat daripada 15 tahun yang lalu. Kita mempunyai lebih 300 cawangan di seluruh negeri Pulau Pinang pada ketika ini. Yang ketiga, selain bangunan dan organisasi, ialah jentera pilihan raya yang efektif Jentera pilihan raya yang boleh kita mobilize pada bila-bila masa Ada saja pilihan raya, jentera kita akan turun padang Jentera kita akan menangkan calon-calon kita Dan saya lihat DAP Pulau Pinang mempunyai jentera pilihan raya Yang telah pun dibangunkan dengan begitu efisien dan efektif yang boleh lawan pilihan raya bila-bila masa. Ini kriteria yang penting untuk kita pastikan. Tetapi keempat juga sangat penting. Yang selalunya apabila saya pergi mana-mana konvensyen, -mana mesti bab yang paling penting saya baca terlebih dahulu, ialah kedudukan kewangan DAP negeri tersebut. Ini bab yang paling penting yang saya baca. Tapi apa yang saya baca, melihat, apa yang saya dapat lihat, ialah kedudukan kewangan DAP Pulau Pinang berada dalam keadaan yang kukuh, sehat dan kuat. Ini sesuatu yang saya amat bangga. Sudah tentu akaun DAP Pulau Pinang tak ada 200 juta. Kita tak perlukan 200 juta. Tetapi apa yang ada adalah titik peluh daripada ahli-ahli kita menjana derma daripada orang ramai. Bukan daripada taikun, bukan daripada syarikat besar. Tetapi daripada rakyat biasa melalui majlis-majlis makan malam yang kita kutip derma sehingga ada lebihan boleh simpan dalam fixed deposit. Yang kita buat audit secara begitu profesional. Yang saya yakin bahawa ia adalah kekuatan parti kita untuk mentadbir, untuk memimpin dan menguruskan hal ehwal dan juga urusan parti kita. Ini sesuatu yang sangat penting. 各位同志, 过去十五年来，我们这阵滨州，除了我们在政府里面要扮演好我们的角色，我们有一点非常重要的，就是，在当我们在政府里面，我们也要加强我们自己党的组织和地位，因为要记得，没有党就没有我们在政府里面。 所以，所有的领袖，不管今天我们做部长也好，做首席部长也好，行政议员也好，国中议员也好，千万要记得，就是我们有责任来加强党的我们的情况，还有我们的组织。所以在滨州，可以说过去十五年来，我们看到党的。 这个发展可以说是非常好。过去十五年来，我们看到在滨州，现在我们有自己滨州行动党的大厦，我们有一个完整的组织，有超过三百个支部在滨州。我们的整个的党的这个基层，还有我们面对大选的这个机器，都非常好的情况。 还有一点就是我们的财务情况也是非常的健康，所以这一点呢，显示出我们在党的这个建设里面也做得非常好，所以在这一点我非常有信心，行动党在滨州可以继续的强大，继续的得到人民的委托。 Semalam kita ada pemukiman dua hari di Kuala Lumpur. Satu mesej yang saya telah sampaikan kepada semua pimpinan ialah bahawa sebagai sebuah parti politik kita mesti ada keupayaan untuk menang pilihan raya. Sebab parti politik kalau tak menang pilihan raya parti itu tak menjadi relevan lagi. Kita mesti ada keupayaan untuk menang pilihan raya. Sebab kemenangan dalam pilihan raya adalah mandat kepada kita dan kekuatan kepada kita untuk melaksanakan matlamat kita demi negara dan demi negeri. Oleh sebab itu, kita mesti perkasakan parti sepanjang masa supaya DAP terus menjadi pilihan kepada pengundi. Kita mesti menjadi satu parti yang sentiasa boleh menang dalam pilihan raya. Hanya parti yang boleh menang dalam pilihan raya ada maruah dan ada modal politik untuk kita terus berjuang. Jangan kita sampai seperti satu parti yang pernah menjadi kerajaan negeri di Pulau Pinang. Lihat mereka pada hari ini tak ada lagi keupayaan menang pilihan raya. Nak jadi perwakilan di parlimen bergantung kepada esan orang orang lain. Itu parti tak ada maruah lagi. Lebih baik dibubarkan kalau sampai macam itu. Saya bukan nak merendahkan orang lain. Tetapi itu sebagai pengajaran kepada kita. Supaya DAP hari ini kita berada dalam kerajaan di Pulau Pinang. Kita kena pastikan pemimpin kita, ahli-ahli kita, jangan terpesong daripada perjuangan, jangan lupa bandar daripada rakyat, jangan lupa amanah dan tanggungjawab kepada rakyat, supaya kita tidak dipinggirkan oleh pengundi satu hari nanti. Kerana itu adalah asas sebuah parti politik untuk terus berjuang dan terus kekal sebagai satu wadah perjuangan. Saudara dan saudari, selepas kita menang PIU 15, kita telah menubuhkan kerajaan perpaduan. Tetapi pada hari ini, dalam beberapa bulan yang akan datang, satu lagi cabaran besar menunggu kita. Iaitu pilihan raya negeri di enam negeri termasuk Pulau Pinang. Cabaran ini akan menentukan hala tuju bukan saja di Pulau Pinang tetapi hala tuju negara kita. Sama ada kerajaan perpaduan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim boleh meneruskan pentadbiran kita. Sama ada survival kerajaan perpaduan ini dapat dikekalkan. Salah satu faktor utama ialah bergantung kepada keputusan dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Sekiranya Pulau Pinang, Selangor, Negeri Sembilan dan Kedah kita mencapai kejayaan dan keputusan yang baik maka kita yakin ini merupakan satu faktor yang penting untuk kita terus kekal menerajui Putrajaya justru itu Pulau Pinang memainkan peranan yang sangat penting untuk kita menang untuk kita bekerja kuat untuk menang kekal pulau pinang sebab untuk mengekalkan pulau pinang ia juga sama dengan mengekalkan kerajaan perpaduan pimpinan datuk sri anwar ibrahim di putrajaya hanya dengan satu kemenangan yang besar di pulau pinang boleh membantu kerajaan perpaduan mengapa kita kekalkan kerajaan perpaduan ini sangat penting. Yang pertamanya, hanya dengan kerajaan perpaduan ini boleh memupuk perpaduan dan membawa dasar-dasar yang progresif untuk negara kita. Sekiranya kerajaan perpaduan tidak berjaya ataupun digulingkan, yang akan menggantikan kerajaan perpaduan ini akan membawa Malaysia ke belakang. Kita tak boleh membenarkan mana-mana puak pelampau agama ataupun kaum untuk menerajui negara kita. Kita mesti kekal menyokong pentadbiran Dato Sri Anwar Ibrahim membawa Malaysia menjadi lebih progresif, menjadi lebih maju dan menjadi lebih sejahtera. Tetapi untuk rakyat Pulau Pinang, satu lagi mesej yang saya nak sampaikan pada hari ini ialah Mengekalkan kerajaan perpaduan ialah demi kepentingan Pulau Pinang juga. Kerana kalau tanpa kerajaan perpaduan pada hari ini, tanpa kita dalam tanpa DAP dalam kerajaan persekutuan dan tanpa kerajaan perpaduan ini, kalau mana-mana pihak lain menjadi kerajaan, percayalah bahawa Pulau Pinang akan terus dipinggirkan. Dan ini sudah terbukti pada beberapa tahun yang lalu apabila langkah syaratan berlaku digantikan dengan sebuah kerajaan yang tidak pro kepada Pulau Pinang mereka meminggirkan dan menganak tirikan Pulau Pinang projek-projek pembangunan diketepikan dan ini sudah tentu akan membantutkan pembangunan Pulau Pinang. Pada hari ini kita berada dalam kerajaan perpaduan. Semangat kita dalam kerajaan perpaduan, kita tidak akan meminggirkan mana-mana satu negeri. Walaupun saya menteri daripada DAP, tetapi kita menteri jaga satu rakyat, jaga seluruh Malaysia, jaga semua negeri, apatah lagi negeri di bawah Pakatan Harapan sudah tentu tidak akan dipinggirkan. Apabila kita jaga Pulau Pinang, tak bermaksud kita pinggirkan Kelantan. Kita tak mangsakan Kelantan, kita tak mangsakan Terengganu. Projek-projek di Kelantan, Terengganu masih berjalan. Malah lapangan terbang di Kota Baru diteruskan. Nak saya dah di Parlimen dah cakap bagi komitmen pastikan projek lapangan terbang di Kota Baru disiapkan tetapi pada masa yang sama kita juga akan pastikan lapangan terbang antarabangsa di Pulau Pinang juga akan dimulakan inilah bezanya kita kerajaan perpaduan daripada kerajaan terdahulu Pulau Pinang walaupun sebuah negeri yang kecil tetapi merupakan penyumbang pembangunan ekonomi yang besar kepada negara penyumbang GDP yang besar kepada Malaysia dan kita faham dan kita tahu dalam konteks kerajaan persekutuan kita tahu bahawa Pulau Pinang ada enjin berkembar terhadap pertumbuhan ekonomi the twin engine of growth for pinang ialah sektor perkilangan ataupun manufacturing sector dan juga sektor pelancongan. Kedua-dua sektor ini merupakan penyumbang pembangunan ekonomi yang penting kepada bukan saja Pulau Pinang tetapi kepada negara. Sektor perkilangan di Pulau Pinang telah pun dibangunkan sekian lama. Dan sektor semiconductor adalah antara terbesar bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Jadi di Pulau Pinang ini sektor perkilangan penting, sektor pelancongan juga penting. Dan dalam kedua-dua sektor ini, kerajaan negeri dalam tempoh 15 tahun yang lalu telah membuat sesuatu yang sangat baik rekodnya. Kerana berjaya menarik banyak pelaburan asing dalam sektor perkilangan dan memastikan sektor pelancongan kita dapat menarik pelancong-pelancong daripada negara asing. Tetapi untuk memastikan kesinambungan dan pertumbuhan kedua-dua sektor ini, salah satu faktor yang penting ialah memerlukan rangkaian pengangkutan yang efisien. Sektor perkilangan bergantung kepada pelabuhan dan juga lapangan terbang. Sebab banyak produk-produk yang dihasilkan di Pulau Pinang diekspor ke luar negara melalui kargo udara daripada lapangan terbang antarabangsa bayan lepas. Dan kedua-dua lapangan terbang dan pelabuhan merupakan infrastruktur di bawah tanggungjawab kerajaan persekutuan. justru itu, sebagai menteri pengangkutan, saya memberikan komitmen bahawa saya akan terus memainkan peranan untuk memastikan Pelabuhan Pulau Pinang dan juga lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang akan terus diberikan perhatian untuk memastikan enjin pertumbuhan ekonomi Pulau Pinang tidak akan berhenti. Dan lapangan terbang dan pelabuhan juga sama penting untuk memastikan sektor pelancongan terus berkembang. Kedatangan dan ketibaan pelancong di Pulau Pinang setiap tahun meningkat. Dan pagi tadi saya sampai di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Juga lihat sekarang pun sudah hampir penghujung musim puncak sebab esok sekolah dah buka. Tapi lapangan terbang masih sesak. Pagi tadi pukul 8 sudah sesak. Ramai orang beratur. Memang di Pajoho itu semakin sempit. Tak cukup besar. Dan memang ini sesuatu yang telah kita pula tahu bahawa perlu diperbesarkan. Dan untuk pelancong asing, lapangan terbang ini cukup penting. Tetapi pada masa yang sama, satu lagi projek yang penting untuk memastikan Pulau Pinang terus menjadi pemata industri pelancongan negara ialah Swettenham Pierce Cruise Terminal. Kerana Swettenham Pier cruise terminal menjadi pilihan kepada banyak kapal-kapal pelayaran antarabangsa untuk berlabuh. Dan baru-baru ini saya telah mengarahkan supaya Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang untuk segera memberikan perhatian dan melantik pihak-pihak yang lebih baik untuk membangunkan semula gudang-gudang berdekatan dengan Sultan Hampir Pihak Kristabina. Sebarang pembangunan di sana akan mengambil kira kepentingan heritage kita. Saya tahu ada satu bangunan yang baru-baru ini menjadi isu. Apabila projek ataupun kerja-kerja membaik pulih dilaksanakan tanpa mengambil kira faktor-faktor heritage preservation. Itu juga di bawah Kementerian Pengangkutan. Sebab Wisma Custom itu adalah di bawah RAC, River Asset Corporation. Dan RAC telah pun mengeluarkan surat untuk memberhentikan tenant tersebut dan kita akan lantik tenant yang baru untuk pastikan pembangunan yang lebih baik di bangunan tersebut. Semua ini kita tahu bahawa adalah kerjasama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri untuk kita pastikan bahawa sebarang pembangunan di Pulau Pinang perlu membawa kepada kesejahteraan negeri Pulau Pinang. Teman-teman, kita terakhir adalah untuk memastikan Kita ini adalah kita semua. 一起来捍卫这个中央政府，因为如果这个中央政府保不住，对马来西亚未来的发展有非常大的影响。因为如果安华不能够继续担任首相，另外一个上台的政府，肯定是一个保守派的政府，所以我们不能够让这些保守的实力。 把马来西亚的发展往后退，我们要前进，我们要繁荣，我们要进步，我们要一个捍卫和尊重马来西亚多元种族、多元文化的色彩的一个政府。所以我们唯一的一个选择，就是要确保这个团结政府成功。这个团结政府的成功，也对滨州人民。 非常重要，因为只有这个团结政府能够维持下去，能够确保滨州有更好的发展。滨州的经济是靠制造业和旅游业这两个经济的行业呢，都是非常依靠我们的港口、我们的国际机场，所以这两个项目都是在中央政府。 交通部的管辖范围，那么我们会确保滨州的港口的发展、滨州机场的发展，都一定会继续的得到最大的关注，确保滨州的经济、滨州未来的发展有更好的前途。所以，如果我们要看到滨州有更好的增发展， 有更好的未来，我们大家都有共同的责任来捍卫我们的中央政府。要捍卫这个中央政府，我们最重要的条件就是在周选里面，大家一起打拼，大家一起赢这个周选，确保希望联盟、行动党可以继续领导滨州州政府，在周选过后。 saudara dan saudari akhir kata saya menyeru kepada semua pimpinan semua ahli-ahli akal umbi supaya kita terus berjuang dan memastikan negara kita dan negeri Pulau Pinang mempunyai masa depan yang lebih baik semua kita ada tanggungjawab dan amanah kalau kita mau melihat negara menjadi lebih progresif kalau kita mau melihat Pulau Pinang terus makmur dan sejahtera kita perlu pastikan kelangsungan dan kestabilan kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan seperti yang saya kata semasa bukan lima tadi untuk memastikan kestabilan kerajaan perpaduan di Putrajaya salah satu faktor yang paling penting ialah pulau pinang kena deliver satu kerajaan negeri yang stabil di bawah pakatan harapan saya yakin dan percaya atas semangat semua kita akan mampu mempertahankan kerajaan negeri pulau pinang dengan mandat yang besar dalam pilihan raya negeri yang akan datang jadi saya akan terus memberikan perhatian dan saya akan kembali semasa kempen pilihan raya negeri untuk sama-sama kita yakinkan rakyat Pulau Pinang, Pakatan Harapan adalah pilihan terbaik untuk pihak Pulau Pinang. Tidak ada pilihan lain selain Pakatan Harapan. Kita! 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 Sekian terima kasih.